Pada 6 bulan Disember 2022, Majlis dan Parlimen Eropah telah bersetuju secara prinsip dengan izin provisional adoption untuk menerima pakai European Union Deforestation Regulation ataupun singkatannya EUDR. Lanjutan daripada persetujuan tersebut, peraturan akan direktifikasi oleh negara-negara ahli Kesatuan Eropah ataupun EU supaya boleh dikuatkuasakan di negara masing-masing. Untuk makluman ahli-ahli berhormat juga, Kementerian berpandangan bahawa EUDR ini adalah satu bentuk kawalan bukan tarif dengan izin non-tarif measure terhadap produk agri-komoditi Malaysia. Skop pelaksanaan EUDR ini merangkumi komoditi utama Malaysia seperti minyak sawit dan produk berasas sawit, getah, koko dan juga produk berasaskan kayu. Apabila EUDR dikuatkuasakan, produk komoditi yang diimport masuk ke EU perlu bebas dari hasil aktiviti penyah hutanan yang berlaku selepas 31 Disember 2020. Selain itu, pengendali atau operator pengeluaran produk komoditi di bawah skop EUDR adalah diwajibkan untuk membuktikan produk komoditi yang dihasilkan tidak dikaitkan dengan aktiviti penebangan hutan atau degradasi hutan melalui proses due diligence yang melibatkan pengesanan ataupun traceability dengan izin dan lokasi geografi, geolocation dengan izin. Jika pihak EU terdapat keraguan dalam penghasilan produk komoditi tersebut, pengendali perlu mengambil tindakan untuk mendedahkan maklumat tentang rantaian bekalan dan melaporkan langkah untuk mengelakkan penebangan hutan. Dengan pelaksanaan EUDR sudah tentu, ia akan meningkatkan kos pengeluaran produk-produk komoditi negara. Suruhanjaya EU kini sedang membangunkan garis panduan berkaitan bagi memperincikan pelaksanaan peruntukan tertentu dalam EUDR seperti mekanisme pelaksanaan laporan due diligence dan proses benchmarking yang dijangka akan dikeluarkan selewat-lewatnya pada suku ketiga 2023. Proses benchmarking ini dijangka akan mengklasifikasikan negara-negara pengeluar kepada tahap risiko sama ada berisiko tinggi, rendah atau sederhana. Ini akan memberikan impak pada imej negara secara keseluruhannya dan secara tidak langsung akan meningkatkan kos pengeluaran hasil produk komoditi dan menjejaskan tahap daya saing produk komoditi negara. Kementerian menyedari impak EUDR terhadap sektor agri komoditi Malaysia. Oleh demikian, dari awal lagi pihak kementerian dan agensi berkaitan termasuk beberapa kementerian lain telah mengambil tindakan awalan seperti berikut. Pertamanya, mengemukakan surat bantahan rasmi yang terdiri daripada 13 negara pengeluar komoditi termasuk Brazil, Ghana dan Indonesia. Kedua, mengadakan beberapa pertemuan dengan pihak EU di peringkat pegawai untuk mendapatkan penjelasan berhubung pelaksanaan EUDR. Ketiga, membawa isu EUDR di peringkat ASEAN. Dan keempat, mengadakan mesyuarat dua hala dengan Indonesia pada 9 Februari 2023 berbagi membincangkan pelaksanaan EUDR ini. Terima kasih.